Dalam budaya kita zaman sekarang ini, kereta bukan hanyalah alat untuk pergi daripada point A ke point B. Ia adalah lebih daripada itu. Kereta dah macam jadi sebuah simbol status, simbol kejayaan bagi setiap individu di luar sana. Dan sejak kecil lagi, ramai di antara kita yang mempunyai impian untuk ada sebuah kereta idaman masing-masing. Macam manakah rasa bila kita duduk dalam kereta baru tu? Bau kereta baru tu memang sangat-sangat shock kan? Tapi dalam masa kita gembira membeli kereta baru, ada satu benda yang kita lupakan. Bukan pasal harga kereta je, tapi pasal semua kos yang akan datang selepas itu. Dan harga kereta ni sebenarnya hanyalah the tip of the iceberg saja. Daus perasan, yes, memang ramai di antara kita semua suka post lah kereta baru kita di social media kan. Sebab yelah, kita semua akan bangga kan dapat achieve sebuah kereta, dapat beli guys, bukan benda kecil. Tapi berapa ramaikah di antara mereka yang di luar sana yang actually faham apa yang mereka buat sebenarnya, apa yang mereka sedang commit ni in term of finance. Jadi pasal tu lah Daus rasa adalah sangat penting untuk Daus bincangkan kenapakah kereta ini adalah pembunuh kekayaan nombor satu yang paling teruklah kepada bukan di Malaysia saja, satu dunia. Daus risau kemungkinan ada di antara kita yang terperangkap dalam situasi yang kita tidak jangka ni. So kalau korang selalu tengok channel Daus selalu memikirkan tentang macam mana nak menjana keuntungan, menjana return, tak kisah daripada segi dividen ataupun capital appreciation. Dan malang sekali, kereta ini adalah sebuah aset yang depreciate. Harganya jatuh, berlakunya susut nilai yang paling laju sekali lah dalam semua benda. Dan kalau korang beli kereta baru, serius Daus cakap, sebaik saja kereta tu keluar saja lot kedai, harganya akan terus jatuh, dah tak samalah macam harga korang beli. Dan ini lebih kritikal kepada kereta yang jenis luxury ataupun kereta konti lah. Kereta konti ni dia mengalami depreciation yang paling kritikal. Dan tak kisahlah kereta tu macam mana pun, sebab market kereta ni adalah agak unpredictable. Boleh jadi hari ni model tu laku keras, esok keluar model baru menyebabkan model tu dah tak laku, basically harga drop lah, dan menyebabkan orang tak nak. Basically supply and demand lah in action sekarang. Itu kalau dia keluar facelift baru, version baru. Tapi yang paling malang sekali, andai kata model tersebut mempunyai masalah teknikal yang famous, dan news-news macam ni akan tersebar dengan pantas, menyebabkan resale value harga kereta tersebut kan jatuh mendadak. So dalam banyak-banyak kereta, pilihlah kereta yang mempunyai brand yang trusted dan paling penting reliable. Tapi sehebat-hebat brand tu pun, korang jangan anggap harga dia boleh maintain. Jatuh tak jatuh, itulah lumrah membeli kereta guys. Jadi sebelum beli, korang kena research kereta tu betul-betul. Jangan beli sebab nampak cantik je, kena fikir jangka panjang guys. So bila kita beli kereta ni, tak kisahlah kita baru ke kita lama ke, benda yang paling kritikal daripada segi kos ataupun duit ialah insurans guys. Jadi jom kita deep dive sikit tentang insurans ni. Kalau kita membeli kereta yang baru, kos insurans dia akan menjadi lebih tinggi berbanding kereta yang terpakai. Sebab apa? First adalah kerana amount yang dia insurekan, amount yang dia cover adalah lebih tinggi berbanding kereta yang dah berumur. Nanti kalau korang membeli kereta sendiri ataupun korang tanyalah orang lain, korang akan perasan di mana bayaran insurans tahunan korang akan menjadi berkurang setiap tahun. Sebab apa? Sebab amount yang di-insure tu drop. Sebab harga kereta korang drop, so dia cover amount yang makin drop. Takkan nak bayar insurans yang sama untuk amount yang dia cover tu makin rendah kan? Basically harga kereta korang makin drop lah. And then seterusnya disebabkan NCD lah, no claim discount. Tapi tak adalah bermakna kereta lama tu auto murah insurans dia. Benda-benda macam brand kereta, model kereta, umur kereta, dan especially NCD lah yang akan menentukan berapa banyak kita perlu bayar untuk insurans. Lepas tu rekod pemanduan kita pun secara tak langsung ada memberi kesan kepada harga. Kalau korang asyik accident, asyik kena saman, insurans company akan tengok kita sebagai high risk, jadi rate pun akan mengalami kenaikan lah sikit. So korang kena make sure korang drive elok-elok dan jangan main-main di jalan raya. And then daripada segi umur pula, kalau korang muda baru nak start drive, umur 18 ke 25, insurans korang adalah lebih tinggi sebenarnya berbanding orang yang dah tua. Kerana apa? Kerana lack of experience. Jadi company insurans ni dah membuat research, mereka mendapati umur 18 ke 25 ni banyaklah terlibat dalam accident, so mereka meningkatkan kadar insurans yang dikenakan lah. Dan actually benda ni saya pun baru tahulah. Lama ni saya ingat semua sama je. Bila saya kaji, rupanya umur pun memainkan peranan juga terhadap rate insurans kita. Kemudian daripada segi maintenance kereta guys, bila kita beli kereta, kita tak boleh lupalah pasal maintenance. Sebab ini adalah penting untuk ensure kereta kita dalam keadaan yang baik, dan bila kita guna tu dia perform lah, tak adalah dia rosak tengah jalan kan. So untuk maintenance biasa, kita kena sediakan duit untuk tukar minyak hitam ataupun minyak enjin, tukar tayar bila dah haus, air filter, spark plug, dan banyak lagi lah sebenarnya. Jadi semua ini memang basic, tapi kalau kita tak buat, dia boleh shortenkan lifespan kereta kita yang kita beli yang sangat mahal ni. Dan yang lagi penting, bila kereta kita rosak secara tiba-tiba, inilah yang buat kita stres. Contoh, alternator rosak lah, aircon rosak lah, radiator rosak lah, bocor lah, itu inilah. Benda-benda ini sememangnya bukan murah, tak cheap langsung guys. Dan kalau waranti dah tak ada, korang kena keluar duit sendiri, dan kadang-kadang boleh mencecah ribuan ringgit untuk repair kereta korang.
korang. So kereta korang pun kena ada emergency fund guys. Korang kena ready duit untuk repair lah benda-benda yang rosak secara tiba-tiba ni. So dah usah guys kan untuk korang jangan skip maintenance rutin, sebab preventive maintenance adalah lebih murah berbanding daripada repair yang secara besar-besaran. Walaupun kita tak boleh predict bila kereta kita ni nak rosak, basically kalau kita jaga kereta kita elok, dia pun akan jaga kita balik. Next, kita nak tengok pula daripada segi fuel cost. Bila kita cakap pasal kereta, salah satu cost yang paling obvious sekali yang kita kena hadap setiap minggu adalah minyak. So far, average driver di dalam Malaysia spend lebih kurang RM200 ke RM300 setiap bulan untuk perbelanjaan minyak kereta mereka. Tapi ini still bergantung kepada jenis kereta dan jarak perjalanan harian mereka. Tapi kalau kita kira untuk setahun, RM300 sebulan boleh menjadi RM3,600 setahun guys, which is sangat-sangat banyak. Dan sekarang dah ada sebuah trend baru dalam industri automotif, iaitu electric vehicle, EV car. Banyak orang cakap ini adalah lebih menjimatkan. Kerana apa? Sebab tak perlu isi minyak dah guys. Tapi ada satu catch. Walaupun kita dapat menjimatkan dari segi kos minyak, tetapi harga kereta EV adalah sangat-sangat mahal. Tapi jangan putus asa, market EV sekarang sedang berkembang dengan sangat-sangat pesat, terlebih pesat actually, dan harga telah pun mula menjadi kompetitif. Lagipun dalam jangka masa panjang, kita bukan hanya boleh jimat pada harga minyak, kos minyak, tetapi daripada segi maintenance ataupun replacement part jugalah. Sebab apa? Kerana EV, dia punya part adalah sangat-sangat sedikit. Jadi kereta elektrik ni, bila kita charge pakai elektrik di rumah, memang sangat-sangat murah. Cuma yang menjadi isu apabila kita keluar, kita terpaksa charge di tempat-tempat charge yang fast charging tu semua. First, tak ada banyak tempat charging lah. Second, rate yang dikenakan untuk charge di tempat luar tu adalah agak tinggi lah. Basically, sama harga dengan pam minyak ataupun lebih mahal daripada kos pam minyak guys. So, bila kita keluar rumah tu, dia akan jadi mahal lah bila kita guna kereta elektrik. Tu buat masa sekarang. Tapi in future, hopefully akan jadi lebih murah. Bila kita tengok balik, jaranglah kita keluar rumah kan. Compare dengan kita pergi kerja hari-hari, kita akan lebih berat kepada cas di rumah. Dan even cas di rumah pun, kita akan dapat jimatkan 50% lah daripada guna minyak. Dan harga minyak di Malaysia adalah sangat-sangat murah guys. Kita adalah nombor 9 yang paling murah minyak harga dalam dunia guys. Dan in fact, kita dapat jimat lagi 50% dengan menggunakan cas elektrik. So kalau Daula akan hold dulu untuk berapa jangka masa ni, sebab harga minyak kat Malaysia sangat-sangat murah, iaitu around 95, murah sangat. So apabila kerajaan dah masukkan subsidi ke apa ke, barulah saya rasa sesuai untuk tap kepada kereta EV. Sebab masa tu charging station dah banyak, harga minyak dah mahal, harga kereta elektrik pun dah makin murah. So itulah waktu yang sesuai. Kemudian daripada segi interest terhadap loan kereta korang. Jadi bila kita membeli kereta, biasanya kita akan tengok bayaran bulanan yang perlu kita bayarlah untuk kereta tu kan. And then kita tengok ada DP, kita ada DP. Apakah perbezaan bayaran bulanan bila tak down payment 10% ke tak kan. Itu je yang kita tengok. Tapi kita tak sedar terdapatnya interest dah built in dalam loan tersebut. Jadi bila kita membeli kereta menggunakan pinjaman, kita bukan sahaja bayar kereta tersebut, tetapi kita juga perlu membayar interest ataupun bunga yang dikenakan kepada korang mengikut harga kereta tersebut. Jadi Daun nak bagi contoh simple. Katakan korang membeli kereta Myvi dengan harga RM50,000 dengan loan 9 tahun dengan interest 3.5% setahun. Bila kita dah kirakan interestnya, mungkin korang akan membayar lebih daripada RM15,000 untuk interest saja, on top of RM50,000 yang korang pinjam tadi. So apa yang Daun nak cakap ni, apabila korang membeli kereta dengan mengambil loan, make sure korang dah consider lah rate dan juga tempoh loan tersebut. Kalau boleh, cuba bayar down payment yang tinggi dan tempoh pinjaman yang pendek untuk kurangkan jumlah interest yang korang perlu bayar. Next, kita nak bincangkan tentang tax. So far di Malaysia adanya road tax, dan nasib baiklah kos road tax ini adalah lebih rendah lah berbanding minyak dan insurans, especially untuk kereta yang mempunyai engine capacity yang rendah. Tapi malang sekali lah untuk kereta yang mempunyai CC yang tinggi. So as long 1.5 liter ke bawah, tax ni adalah manageable, dan andai kata 2.4 dan ke atas, dia akan menjadi sangat-sangat sakit lah. Jadi benda ni kita banyak nampak dekat kereta-kereta lama. Mereka punya CC tinggi gila, tapi harga kereta tu dah tak ada nilai dah, kereta konti lah kan. So itu yang menjadi penghalang lah kepada player-player nak main kereta konti yang kereta lama lah kan. Sebab yelah, kita tunggu kereta tu dah jatuh harga dah lama, baru kita mampu nak beli. Tapi yang menjadi penghalang ni ialah harga road tax nya guys, sangat-sangat gila lah. Belum lagi daripada segi maintenance, replacement part kereta-kereta lama ni mencanak guys. Next, daripada segi parking dan juga tolls. Kalau korang tinggal kat bandar macam Klang Valley, KL ataupun Penang, mesti korang tahu kan perasaan nak cari parking tu macam mana guys. Memang sangat-sangat pening lah. Nak cari parking kosong pun susah, and then kalau dapat cari parking pun memang tiada dah parking free. Memang korang kena bayar lah minimum 10 ke 20 ringgit sehari guys. Jadi kalau kita kira untuk sebulan, memang boleh jadi ratusan ringgit lah bila kita cerita buat parking dan tol dekat KV ni kan. Itu baru cerita pasal parking. Kalau korang pergi kerja hari-hari guna tol, sebab kalau tak guna tol memang jam. Tapi even guna tol pun jam gak. Dan lah jam. Lepas tu korang punya bajet untuk tol juga menjadi berpuluh
ataupun ratusan ringgit lah, sebab kita setiap hari kena lalu tol guys. Tapi kalau korang duduk di Klang Valley, korang bernasib baiklah terdapatnya public transport yang boleh navigate masalah yang kita hadapi ni. Tapi untuk negeri-negeri lain memang korang basically boleh nangis je lah. So harap-harapnya di negeri-negeri lain juga bakal wujudnya alternatif lain seperti public transport yang boleh membantulah untuk kurangkan beban transportation yang dihadapi oleh rakyat kita ni. So kita dah sampai ke bab yang paling penting sekali lah tentang kenapakah kereta ini pembunuh kewangan korang. First, depreciate. Second, daripada segi opportunity cost guys. Jadi dah tahu benda ni ramai yang tak fikir apakah opportunity cost, apa benda ni kan. So basically duit yang kita spend untuk beli kereta ni, untuk jalankan dia, maintenancekan dia, korang bayangkan kalau korang tak spend duit tu, korang pergi invest, berapa yang korang boleh dapat dalam masa 5 ke 10 tahun akan datang. So Dau nak tunjukkan kira-kira supaya korang boleh nampak apakah opportunity cost ni. Jadi Dau bagi contoh yang paling simple sekali. Kalau setiap bulan kita spend RM300 je untuk minyak, tol, parking, RM300 untuk semua tu, which is tak cukup, tapi dalam masa setahun saja korang dah spend RM3,600 untuk ketiga benda ni. Dan kalau kita invest RM3,600 ni ke dalam S&P 500, di mana mengikut sejarah puluhan tahun dia berjaya memberi return average sebanyak 10% setahun, dan dalam masa 9 tahun korang punya 300 sebulan tu boleh menjadi RM51,000 guys dalam masa 9 tahun. Itu baru RM300 sebulan guys. So basically korang dah negatif RM51,000 hanya untuk maintenance cost sebuah kereta Myvi, dan itu belum lagi termasuk kos untuk membeli ataupun membayar loan kereta ni. Jadi Dau nak korang bayangkan, korang membeli sebuah kereta Myvi 1.5H dengan bulanan RM623 untuk 9 tahun. So membawa kepada total bayaran korang buat adalah RM67,284. So korang dah negatif loan dan juga maintenance sebanyak negatif RM118,000 guys. So Daus tak tahulah bagi korang 100,000 ni banyak ke sikit, tetapi bagi Daus personally ini adalah sangat-sangat mind blowing dan sangat-sangat banyak lah guys. Ini baru 9 tahun guys. Kalau korang compoundkan dia 20 tahun menjadi setengah juta, 30 tahun menjadi 1.5 juta something lah. Tapi itu dah agak melampaui batas lah. Tapi senang cerita, negatif 118,000 tu adalah rugi yang sebenar-benar guys. Jadi Dau bukan nak cakap jangan beli kereta, tapi kadang-kadang kena ada balance. Mungkin ada benda yang lebih berharga dari memiliki kereta sendiri. Boleh jadi pengalaman travel, boleh jadi pelaburan investment, boleh jadi kos ilmu yang boleh meningkatkan pendapatan kita. Jadi baiklah guys, kita dah go through daripada A to Z tentang kos kereta ni semua. Bukan saja harga kereta yang korang beli, tapi banyak lagi kos seperti maintenance, insurance, road tax, opportunity cost dan macam-macam lagi. Kalau kita kumpul semua ni, mesti korang terkejut kan berapa banyak duit actually korang boleh ada sebenarnya. So kalau korang nak jimat, boleh je guna public transport. Sebagai contoh, terdapatnya MRT Pass hanya RM50 saja sebulan, and then disebabkan korang tak ada public support, korang akan perlukan Grab, dan even korang guna Grab ke taxi ke bus ke, amount ini still lebih jimat daripada korang membeli kereta dan segala maintenance cost dan minyak tu semualah. Still jimat guys. Tapi tak semua tempat ada public transport, so nak jimat lagi korang boleh membeli kereta yang second hand. Jadi bila kereta second hand ni harganya dah turun, dan apabila korang membeli tu, most of the depreciation cost telah pun diambil oleh buyer yang pertama tu. Korang dah jimat daripada perlu membayar loan kereta yang harganya dah nilai tapi loannya mahal. And kalau korang nak gempak lagi, tunggulah sampai kereta elektrik dah menjadi murah. So sekarang korang naiklah motor dan public transport sampailah kereta elektrik ni dah betul-betul viable option lah untuk para-para Malaysia di sini. So apakah pendapat korang tentang pembelian kereta ni? Adakah dia worth it? Apakah faktor yang menyebabkan korang membeli kereta? Dan adakah korang menyesal membeli kereta? Ataupun korang bersyukur membeli kereta? Adakah ia mampu mengubah hidup anda? Ataupun dia sebenarnya memburukkan lagi hidup anda? Tak kisah baik atau buruk, korang share saja semua pendapat korang, pengalaman korang tentang membeli kereta ini, supaya kita semua membina sebuah komuniti Daus Diki yang celik kewangan, bijak pelaburan, dan paling penting kita semua sama-sama kaya guys. So guys, ada selikan QR code dalam video ini. Make sure korang cari cepat-cepat, kerana hanya cepat saja akan dapat duit free ni guys. So guys, kalau korang belum lagi tekan button ada subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi guys, thank you so much for watching. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.